Hello guys, this is Gautam and subscribe my YouTube channel GB Blogs, please. Siapa guys, aja sama video tu tadi action dulu. Saksi ni mana? Mana Hindu mana mau jalan? Oh, full tu no. Ini tu ada motor ni sah, motor lagi. Kali parah tu kan, jadi hingga tu hanya saja ni. Amar mana ini? Amar semua tu, amar utility, amar real bila tu. So, ini ke minus tu kuri saya, ini ke mana pernah ni kuri saya kau. Kali ke kau ni? Tak pun kiri kuri saya motor lagi. Full tu no kali pergi. Anisu. Full tu no bayar. Full ada mana? Kata belak, belak kata hari ini biasa. Mana lupa? Ini kita mungkin kalau kita perbincangan kan malu. Mana yang mana? Yang mana? Mungkin orang orang ni juga punya. Kita tuh dia ukur mana kena kita kanan dori, mana kita kiri. Ini tuh kau tuh nikmat tuh. Oh, ini mana? Ini mana mana ini babe? Kami ni zee bebas tahu lagi bo. Kami amar bebas tahu lagi bo. Sorang pasal jikni mana, emang tu nak cini pa logo logo, enakan mana mana, mana kebetulan tu boleh. Kiko, pelak nama mana nak kau tu? Unut, mana mana nak kau lah. Mak, kalau kiri mana, kiri mana mana, kiri mana, niki niki niom kan mana, ni boleh, mana boleh, ni mana, ni mana, ni mana kau itu. Macam khusyir nak bahiru mana mana. Nah, ini bagaimana? Semua video dekile. मैंने गप पी पिया जाए भाई एकदम मैंने मारी पला बाबा मन जाए यहाँ तक मैंने बार अरे तो था भी वो कोई सो कथा कर ये को कोई बोलते नुआर हुए किन्तु मुख्य मुख्य तने का पाला किन्तु माय इन्हीं दुगिन माय एक्शन लम ये तो हो सकता ते आज लाऊं कमेंट कोई जाना बा इन दोनों मानवीय को मैंने हमार हमार निजोड़ हमो तो कहने दो रे मैंने बेबी सार को मानो घिनी की कोई बोला कमेंट कोई बा चल भाई चंदो सब्सक्राइब कर दो इबार किंतु आमी सारी दी चल हम चल हिंद मातू बर्दी का देखिए सारी दी चल मातू नेक्स्ट आज जिन्हें मातू डाल लगा बहुत मस्त करो।